Okey, assalamualaikum semua. Kita jumpa lagi dalam video sharing kita pada hari ini. Kita nak share dengan anda tentang perkataan angin. So, di sini kita ada angin. Angin dalam bahasa Cina, kita sebut feng. Feng. F-E-N-G. Feng. Bukan feng, tapi kita perlu sebut feng. F-E-N-G. Feng, nada pertama. Feng, angin. Feng, angin. So, kita ke perkataan kedua kita berkenaan dengan angin ialah angin ribut. Angin kuat kita sebut qiang feng. Okey, feng di sini sama angin. Di depan dia kita tambah satu lagi perkataan iaitu qiang. Qiang, Q-I-A-N-G. Okey, Q-I-A-N-G, qiang. Q-I kita kena sebut berangin, qiang. I-A-N-G di sini sebutan dia ialah yang. So, sebutan dia qiang, bukan qiang eh. Qiang, qiang, qiang feng. Angin kuat ataupun angin ribut. Qiang feng, qiang feng. Hao, 接下来呢我们有 OK, tau fan. Tau fan kita ada tai feng. Feng macam biasa, angin, feng. Feng, angin. So, depan tu kita ada T, A, I, Tai. Untuk sebutan T di sini, kita perlu sebut dengan banyak angin. Tai, Tai, Tai Feng, Tai Feng, Tau Fan, Tai Feng. Hao. Di sana, kita ada puting beliung. Puting beliung. So, untuk puting beliung, kita boleh sebut, kita kena tahu sebut feng dulu. Okay, feng. Okay, kita ada long, juan. Okay, long juan. Maksudnya juan tu dia bulat-bulat, dia putar-putar, putar-putar, bergulung-gulung. Juan, itu maksudnya. So, bila kita tengok puting beliung ni, anda perasan tak dia bergulung-gulung-gulung? Ah, itu kita panggil long juan. Feng, L-O-N-G, long, kita sebut macam biasa. J sebut C, U-A-N kita sebut yuan. Juan, juan. So, bila sebut long juan, juan. Eh, bukan juan, bukan juwe. Eh, juan. Long juan. Long juan feng. Long juan feng. Maksudnya ialah puting beliung. Long juan feng. Okey, seterusnya setelah angin, kipas angin. Okey, angin tetap ada. Feng, so kita ada S-H-A-N, shan. Feng, shan. Shan tu maksudnya mengipas. Shan, zi, kipas eh. Bang wo shan, shan. So kita ada feng shan. Feng shan maksudnya ialah kipas angin. Feng shan. Feng shan. Feng shan. Hao. 接下来呢我们看一下 OK, 你强风已经学了哦 OK. Hurricane, kita ada feng juga. Feng, angin. Okay, so ada chi, feng, angin yang kuat-kuat eh. Ha, okay, kita ada chi, feng, chi. J sebut C. So, U ni, U di sini dia sebenarnya adalah U bertitik. Okay, kita ada chi, feng, chi, feng, chi, feng, chi, feng, chi, feng. Hao de. 接下来呢我们ada angin sepoi, sepoi. Wei feng, feng kita tahu angin. Okey, feng, angin. So wei tu dia maksudnya kecil. Angin macam sepoi, sepoi eh. Wei feng, wei feng. W E I. Wei feng, feng, wei feng maksudnya ialah angin sepoi, sepoi. Ha, wei feng. Hao de, 接下来. Okey, itu saja berkenaan dengan sesi angin kita untuk video ini. Okey, kita jumpa lagi dalam sharing kita yang seterusnya pada video akan datang. Sisi taca, sisi kuangkan, zaijian.